Orang nak challenge lu dekat escape room dekat E-Curve ni. Ada peran ke? Lu punya cikak sekali lah. Dia jump. Give it up, man. Give it up, man. Give it up. Seram ni. Kau punya girls power sengat lu. 1, 2, 3. Layout! Spread it, spread it. What? 37 minutes. Bro, we got 5 minutes, man. Blue. Yes! Escape now. Oh, yes! My God, we wasted, man. Yes! Alif, kau ingat apa perempuan tak boleh buat? Wrong. Come on. Bro, 2 minutes, bro. 1 minute saja. Kejap, apa-apa pun. Loser. Somebody added up. Bro! Yes! Drama lah kau. Yes! Saya tadi masuk bilik Mami. Sasha masuk bilik mana? Kita orang masuk bilik yang kena buat bom apa semua tau. Dahlah pening sain-sain. Dia punya unik ni dekat sini, dia ada efek-efek. Baru buat kita gelap tau. Betul dia ada jump countdown tu yang buat kita rasa macam... Bagusnya sebab dia boleh bersatu dengan kawan-kawan. Yeah. Dan dia punya teki-teki dia tu, riddle dia sangat-sangat mencabar. Apa pun escape room mana?